Okay guys, good morning. Kita ada di Nursery Victor, penggemar dan juga pencinta bibit tanaman durian yang daripada Semenanjung. Kita ada Damak King, Jawi King, Merapo, Lai, G17, 13, macam-macam ya guys. Jadi kita cuba untuk tanam di kebun bibit-bibit yang mempunyai kualiti yang berbeza ya, mendapat sambutan hangat di pasaran juga. Tupai King pun ada, Tupai King guys, Damak King, Jawi, Merapo, Lai, macam-macam lah lengket nama. Okay, tahniah kepada saudara Victor, anak muda pencinta durian ya, sanggup pergi ke ladang-ladang di Semenanjung untuk mendapatkan anak-anak pokok ini. Berbudi pada tanah, onsoy.